Mak, hari tu tak silap saya, doktor ada suruh buat follow up dekat klinik yang terdekat kan? Ada. Tapi itulah mak nak buat appointment tu ramai kan kat klinik tu. Betul. Mesti ramai jadi mak tak larat. Nak beratur nak buat appointment tu. Eh, tapi sekarang tak perlulah mak. Kan kita boleh tempah dekat telefon je. Mak buka aplikasi MySejahtera ni. Selamat datang. Selamat datang. Ya, anak saya ni dia demam batuk 3 hari. Ada buat booking appointment ke? Belum. Belum ya. Okey, boleh buka aplikasi MySejahtera. Scan ya. Okey, boleh tunggu di ruang menunggu. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat datang puan. Ya, boleh saya tahu hari ini saya ada buat tambahan appointment. Ya. Mak saya lah. Untuk dia check diabetes. Diabetes. Okey, boleh buka aplikasi MySejahtera. Boleh scan kod di sini ya. Okey. Puan boleh tunggu kat ruang menunggu. Terima kasih. Sama. Terima kasih. Puan Norma. Ya, Mak. Sila masuk ya. Assalamualaikum makcik. So, apa khabar makcik hari ni? Untuk hari ni nampak okeylah, sihat. Tapi makcik datang ni pun untuk rawatan apa ni? Rawatan apa rutin. Rutin. Okey, kalau macam tu saya mulakan saya ambil tekanan dalam makcik dulu eh. Okey. 134/76. Alhamdulillah. Okay. Makcik punya tekanan okeylah ya. Okey, saya tengok keputusan darah makcik okey, gula okey, kolesterol okey, tekanan darah okey. Jadi makcik hanya perlu makan ubat. Teruskan sajalah. Teruskan saja makan ubat. Nanti kita jumpa lagi 6 bulan boleh? Ya, boleh. Okey, itu saja makcik. Terima kasih banyak. Macam mana makcik nak tahu status kesihatan makcik ya? Okey. Sebenarnya, apa-apa rekod kesihatan makcik, makcik boleh dapati dalam MySejahtera. Makcik hanya perlu pergi ke rekod kesihatan, tekan pada laporan kesihatan. Dan segala rekod kesihatan makcik akan dipaparkan di sini. Senang je. Okey, temu janji makcik dah dimasukkan dalam MySejahtera. Dalam tempoh 3 bulan akan datanglah. Cik boleh tengok dalam MySejahtera sama dia dah masuk belum. Dah dapat ke tarikh appointment akan datang? Boleh mak tengok? Ada dah ni mak. Ini kad janji temu digital mak. Bulan Mac nanti kita ada appointment untuk rawatan diabetes mak. Wah, senang aja. Kan, senang je. Tapi tak apa. Nanti kita pergi sama-sama, okey? Jom kita balik rumah Alok. Jom.